Bersua kembali. Bina rangkaian semasa dalam pengajian. Golongan mahasiswa digalakkan menggunakan masa di universiti menjalin kerjasama dan perhubungan. Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Fadlah Yusof berkata ia merupakan persediaan penting bagi menghadapi dunia pekerjaan yang semakin mencabar. Dapatkan hubungan. This is a time untuk kita mengenali satu sama lain. This pengenalan ini sebenarnya the networking bila dah bekerja nanti amat berguna sekali. Sebab bila kita keluar daripada universiti, kita akan dalam pelbagai bidang. Ada yang mungkin pergi ke politik, ada yang dalam pentadbiran, ada yang dalam perniagaan. Tapi the networking inilah yang akan mengukuhkan, menguatkan kita dalam apa sahaja bidang yang kita cemburi. Beliau berucap pada program MPP Eid Vista di UiTM Shah Alam. Dalam hari itu, Dato' Sri Fadlah turut menasihati mahasiswa untuk sentiasa fokus dalam pelajaran serta apa sahaja perkara yang dilaksanakan ketika berada di universiti.